Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi kita sambung balik yang kita tangguhkan tadi. Ah uh, cadang nak murni soalan pun ada ada kan? Ada. Ada satu contoh. Ada satu contoh. Okey. Jadi kita tengok kaedah apa sekoran. Saya duduk tak apa eh? Ya, tak apa. Okey. Kaedah apa sekoran? Uh, dia ada dua, satu analitik, satu lagi ialah holistik. Kalau analitik ini, penskoran diperincikan berasaskan kepada fakta yang beri. Biasanya, uh, apa yang uh, kita nak, itulah yang kita kena tanda. Tak boleh kita bagi selain daripada itu. Itu kita panggil analitik. Apa yang ada dalam skema, uh, jawapan pun kita kena cari macam tu. Sebab tu kadang pemeriksa ni adalah orang yang skema. Uh, okay. Kena ikut apa yang dikehendaki dalam skema pemeriksaan ataupun kita panggil peraturan pemarkahan PP. Okey. Satu lagi markah ini pada peringkat tertentu okey. Um, dia markah diberi mengikut poin jawapan yang ditentukan dan setiap poin ditentukan pemberatan markah. Peraturan menolak markah ataupun pemberian markah adalah maksimum. Okey. Kelebihan Okey analitik ni sesuai untuk pemeriksa yang kurang mahir dapat menunjukkan di mana kekuatan dan kelemahan calon dan lebih tekal. Tapi dia tak berubah-ubah lah sebab apa yang dikendaki oleh soalan mesti calon jawab yang macam itu. Tak berubah-ubah. Okey yang kedua ialah holistik. Holistik ini menggunakan pendekatan pemberian skor yang mengambil kira mutu respons secara keseluruhan. Okey maknanya dia sesuai dengan soalan kebat yang di mana kita kena baca dulu lepas tu kita kena atas, atas pemeriksa tu lah kan. Ha, biasanya kita aa, melihat mutu jawapan secara keseluruhan dan memberi perhatian pada perkara-perkara yang harus dipertimbangkan dan menentukan tahap pencapaian keseluruhan. Macam kalau dalam kebat tu kita akan baca dulu. Aa, beberapa kali baca, jangan terus seeloknya jangan terus bagi jawapan. Baca kalau rasa naik, ah ha, tinggalkan dulu. Pergi ke ha, soalan yang lain. Okey itu ialah holistik. Dan pemarkahannya diperiksa lebih baik. Ha, sebaiknya diperiksa lebih-lebih daripada seorang pemeriksa ataupun kalau seorang pun berulang kali. Ha, baca berulang-ulang kali baru dia jumpa apa sebenarnya yang calon tu nak sebenarnya yang dia nak bagi. Memerlukan pemeriksa yang benar-benar mahir dan memerlukan satu proses kajian semula grade dan berkemungkinan berlaku kesan halu. Apa itu halu? Kesan halu. Apa Ustaz? Tak tahu. Nak ha. Halu ni uh, dia mempengaruhi seorang pemeriksa. Sewaktu ia memeriksa kertas-kertas jawapan. Nak menambah, nak mengurang. Biasa kita ada kan? Kesan halu ni maknanya macam yang benda yang mempengaruhi kita lah. Ha, sebab tu bila kita menanda yang soalan sebenar, kita tak tahu siapa punya kertas, siapa calon tu budak lain. Nak kena calon kita pun kita tak tahu, tak ada pengenalan dalam tu kan. Dan kalau kita tahu oh ini budak A. Eh, otomatik kepala kita dah set. Ah ha, ni budak pandai. Kalau yang kau je pun. Okey. itulah kesan halu. Mana benda-benda yang mempengaruhi kita? Gangguanlah. Ha, gangguan. Ah gangguan. Gangguan lah. Biasa kita tengok nama tu, nah ini kadang, kadang tulisan kan, tulisan dia cantik ke tak cantik tu dah mempengaruhi kita tu. Okey. Uh, aras kesukaran. Nah inilah ada aras rendah, ya okay, aras sederhana dan aras tinggi. Kalau JSU kan ada konstruk, ada aras. Okey, aras rendah ni ialah item yang mampu dijawab oleh calon berkebolehan rendah, sederhana dan juga tinggi. Aras rendah ni soalan yang mudah. Dan kebanyakannya ramai yang boleh jawablah soalan ini. Okey, arah sederhana item yang mampu dijawab oleh calon berkebolehan sederhana dan tinggi. Ha, murid yang pandai dengan yang kelas sederhana je yang boleh jawab. Kalau yang rendah tadi tiga-tiga kelas tadi boleh jawab. Dan kalau arah tinggi item yang mampu dijawab oleh calon berkebolehan tinggi sahaja. Kalau arah tinggi ni murid-murid kelas depan saja yang boleh jawab. Okey. Dan uh, kita tengok kat sini. Okey, kalau arah rendah, okey, RST. Rendah, sederhana, tinggi. Ha, sama juga dengan tadi, semua ini dalam bentuk yang slide yang lembaga perperiksaan lah. Okay, item mudah. Item yang boleh dijawab dengan betul oleh sebahagian besar calon. Ramailah kalau kita ada 10, 5 orang boleh jawab. Ha, soalan yang rendah ini. Kalau yang sederhana, Item sederhana yang boleh jawab oleh calon berkebolehan sederhana dan calon pandai. Kalau dalam 10 tadi, 3 orang saja yang boleh jawab soalan yang aras ini. Kemudian aras tinggi, 2 daripada 10 orang saja yang boleh jawab di mana oleh calon yang pandai. Okey. dan, aa, okay. okey. Inilah dia biasanya kalau kita tengok 5, 3, 2. 5 tu rendah, Dua, uh, tiga itu sederhana, sederhana, dan dua ialah tinggi. Betullah soalan. Uh, kalau lima tu ialah soalan yang mudah. Maknanya sekurangnya ramai yang boleh lulus sebenarnya. Sebab itulah kalau kita buat ikut JSU betul-betul ramai yang lulus sebenarnya calon kita. Soalan, sebab soalan yang susah, dua peratus sahaja yang susah. Okay. Tadi ha ha mengingat tadi. Hmm. Memahami. Ha ya, boleh lah. Cuma ke mengingat dengan memahami ni dia nak jadi mengingat rendah ke? Mengingat sederhana ke? Mengingat tinggi? Ha, kalau sederhana ni biasanya kita ikat. Kita ikat. Kalau yang rendah pun yang me, me, mengingat rendah, kalau mengingat rendah, dia aa, soalan salah yang mudah je. Yang terbuka. Yang budak baca tu pun dia boleh jawab terus. Macam maksud aa, maksud tu mengingat rendah lah. Tapi, Tapi kalau istilah, istilah yang yang istilah yang susah tu dia akan jadi tinggilah. Ah tengok pada istilah kalau istilah yang jarang-jarang budak tu, tapi kalau kita setiap seulang ulang ulang dengan budak, dia akan jadi mudah je, rendah je juga sebenarnya. Tu kita kena ajar budak memahami dulu sebelum dia nak hafal. Faham dengan cara kita bagi cari kata kunci tadi. Kita apa aa, buat dia punya apa tadi frasa tu? Frasa satu, frasa dua ataupun keratan tadi tu. Bagi dia faham dulu. Ha, ini keratan satu nak apa? Dan keratan dua, nak apa? Macam rasuah tadi, senang je. Suapan, tujuan dia apa? Tutup kesalahan, ke kebenaran. Macam tu. Kalau nama Allah pun sama. Allah maha... Aa, ha, nama Allah itu, lepas tu, bukti dia apa? Itu sebenarnya. Okay. Kepada siapa? Aa, kenapa? Begitu je. Okay dan kalau sederhana ni dia ikat. Ha, ikat maknanya selain daripada. Ah. Ha. Kita bagi yang ini ni selain daripada. Ah ha, selain daripada dia dah jadi sederhana dah. Ataupun kecuali hmm. ha, ataupun apa lagi? Ha, kecuali ataupun yang ini maksudnya kita tak nak dah pada jawapannya itu. Katakanlah dalam buku teks kita dia ada 5 ciri. 5 ciri jadi kita ambil satu ciri masuk dalam soalan kita. Jadi budak tak boleh jawab dah. itu. Ya, itu dipanggil sederhana. Ya, hmm? Ha, selain daripada bayar zakat. Betul tu. Tu jadi sederhana. Ha. Ataupun kecuali. Ha, kecuali pun dah jadi sederhana. Tahu yang, yang tidak benar. Ha, jadi sederhana tu. Betul. Ini okay, panduan penskoran Panduan penskoran Ataupun peraturan Pemarkahan Dokumen yang mengandungi panduan Memberi markah bagi setiap item dalam sesuatu ujian Dia mengandungi jawapan Ataupun contoh jawapan Dia mengandungi tugasan Dan juga arahan untuk menskor. Okay, maknanya PP ni aa, Untuk kita lah yang nak menanda Nanti di dalam tu dia ada jawapan Dia ada soalan eh, Dia ada apa? Ada markah Kemudian dia jadi panduan kepada orang yang nak menskor, orang yang nak menanda. Okey. Dia anak beri markah, panduan beri markah. Kemudian jawapan contoh jawapan. Okay, sama ni. Okey. tujuan dia Okay, tujuan peraturan pemarkahan ni ketepatan apa berian skor. Lepas tu kalau kita menanda buku, menanda kertas jawapan calon, kena ada kertas jawapan calon, kemudian ada skema jawapan. Mesti sentiasa rujuk. Kadang kita rasa macam kita ingat je jawapan tu dalam ni, tapi sebenarnya tak ada dalam tu. Itu yang banyak berlaku kalau semak semula. Ha. semak semula, Ustaz semak apa ni tak? Dia tak tahu semak? Ada tak? Ha. Dia yang banyak berlaku kesilapan ialah pemeriksa dia menanda tak ikut skema. Ha, dia macam kita boleh tahu tu sebab kadang jawapan yang ada dalam skema pemeriksa buat salah. Ha, tu salah satu ha, tak rujuk skema satu. Kadang mengantuk, kadang salah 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 ni juga kan, salah tekan. Ha, ada juga. Ya. Hak ahok je po, ni. Jepa ada tak lepas lagi? Ah, yeah. tak lepas lagi. kebat tu dia tak bagi markah. Tapi bila kita semak balik dapat sampai empat markah. Dia selisih sampai dua puluh sampai tiga puluh. Ada seorang calon tu dapat lima puluh lebih. Bila saya tanda dapat 80 lebih. Ha. Kebat bayangkan. 30 markah kebat. Bila saya takut, takut saya salah. Saya telefon tanya Kak Saniah Saya baca, ada tu ada tu siapa ni ni ada, ada, ada. Tak puas hati tanya Ustaz Din lagi. Tak kawan Rudi. Hmm. Ha, Maknanya betul lah. Kan? Risau juga bila sampai 20, sampai 30 beza tu. Tapi dia orang saya mak balik pula. apa pula kat dia orang ketah saya tu. Lepas tu dia orang boleh tahu ini Wan Farida semak. mak ya. Tapi tak, tak tak takutlah sebab kita dah yakin. Jawapan calon tu betul. Okay. Aa, kenapa pipi perlu? Supaya markah yang diberi tu sepadan dengan konstruk yang ditaksir dan aa, tugasan yang dilaksanakan tu sepadan. Okey, dengan markahnya, dengan soalannya, dengan konstruknya. Okey, pemberian markah juga adil kepada calon. Kemudian pemerkahan antara pemeriksa juga selaras. Bukan kata, katakanlah ada tiga kelas, tiga orang cikgu. Kenapa yang kelas dia betul? Kenapa kelas ni? Salah. Ha, itu perlu adanya PP ni. Okay. Kemudian kalau kita nak menanda, katakanlah soalan tu soalan yang dibuat oleh JU Negeri ke kan? JU Negeri yang buat. Sampai ke sekolah kita. Bila sampai ke sekolah kita, kenapa budak kita jawab soalan yang tidak ada dalam dalam PP? Ada kan? Berlaku. Bila berlaku macam tu, kita buat penyelarasan dalam panitia kita. Dalam panitia, katakanlah tak ada di dalam skema, tapi ramai budak kita boleh jawab. Jadi kita boleh masukkanlah jawapan tu dalam skema kita. Sebab itu kan sekolah kita, budak kita, calon kita. Ha, kita nak bagi markah pada calon jadi kita buat penyelarasan. Begitulah yang dibuat peringkat kebangsaan pun. Atau ada tambahan-tambahan dalam skema. Okey. Ah ha, kaedah penyediaan PP, sediakan sebaik saja item siap. Ha, kalau kita tengok dalam borang topi kasut, pernah tengok borang topi kasut? Ha, dia ada soalan, kemudian ada skema terus ke bawah. Tapi yang berlaku ialah soalan dulu, skema nanti nanti. Dalam ni dalam ni <laughs> ada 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 ada. Kalau kita guna borang kasut tu, borang topi kasut tu, insya Allah soalan kita tidak ada erata. Soalan kita bila budak tengah jawab um, lagi-lagi ha, ada kesalahan ada apa? Okay. Um, buat dia soalan, terus ada skema. Sebenarnya senang je kan? Kita buat soalan tu, kita tengok buku. Jawab apa-apa dah ada. Terus je type. Berdasarkan kata tugas, okay, kena sesuaikan dengan tugas. Kalau apakah, murid kena jawab macam mana. Kalau nyatakan, murid jawab macam mana. Tahu Ustaz Aliyah? Ah sudah. Tak boleh balik lagi. <laughs> okay? okay. Beri peruntukan markah setimpal dan tekal berdasarkan respons yang dijangka dan arahan jelas dan mudah dipahami. Ha, PP ni. Okay. Pastikan arahan membolehkan pemeriksa membuat pertimbangan yang munasabah tapi ada batasan dengan ada PP tadi. Dan Uh, tugasan tidak perlu ditulis dah bila ada pipi maknanya bila kita nak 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 menanda tu kadang kita nak tahu soalan ni nak apa sebenarnya kan soalan ni nak apa kita, kita biasa suruh budak tulis tugasan kat atas tugasan tu maksudnya ya soalan tu soalan kat atas tu okey jangan dinomborkan dengan nombor yang sama uh, dalam soalan kita kalau kita guna satu kecil ada uh, dalam satu roman tu dalam skema pun kena sama. Jangan beza. Ha, kena sama. Kalau kita guna A1, skema pun kena A1. Ha, ni kesimpulan. Kesimpulan tak adalah sama. Jadi habis. Habis lah. 81 dah ni. 81 daripada 81. Haa. Tengok. Tengok. Ini, ah kita tengok menu dulu le. Tapi tidak boleh tengok semua. ni, no. Benda tu. Yeah, kita letak. Hmm. Terletak di bawah ni tu. Tu tayangan. Tengah. Tapi ada pasir ya dulu baru tak dulu. Yang nganan. Dalam Shopee ada. Dulu dia ada uh, promosi. Promosi. Kalau beli 3 ke dapatkan lagi murah. Ha maknanya ada sekolah dia beli